Tonton, pulang serpong kamu? Pulang serpong. Tonton, bisa kita ngerti. Bora no retirar o cusarir. Eu vou com uma mão. Subo. Uma lá. Tá bom, isso aqui. Tá aqui da nessa. Isso aqui tá muito. Τι λόρι ήταν η ομάδα, να μάθει. Αι, ρομ, κοίτα, φανιά, πάει τι από να. Αι, τώρα που να σου πει τι θα Punok lene, dah blok. Kita tu kan suka-suka apa kalau teh? Kau tak kaki yang ni? Maan, aku nak seri bang. Ia, ni tu kan? Oh, maan, aku nak pura. Pura serap dong duk. Asal mang selek. Asal aku kali. Oh, ayo kau, ayo kau, ayo kau hari kelima ini asal aku. Asal dia kau tuli, woi. Hapthaka. Mami, mami. Ini kan kita pegang. Oh, maaf. Oh. Mami, mami. Bang, panjang kami tak kena.
Tarzan sih, Tarzan, Tarzan. Alien no susto, no. Mampan.